Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan padanya diturunkan Al-Quran. Tujuan diturunkan Al-Quran ini hudan linnas, menjadi petunjuk pada manusia, wa bayyinatin minal huda, untuk menerangkan segala petunjuk Allah pada manusia, wal furqan, dan untuk dibezakan di antara kebenaran dan juga kebatilan. Kenapa bulan Ramadan ini Allah pilih diturunkan Al-Quran? Turun Al-Quran itu dalam keadaan yang sekaligus daripada Lauh Mahfuz Allah kepada yang disebut dengan Sidratul Muntaha, kemudian barulah turun sedikit demi sedikit pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam proses yang turun sikit-sikit yang dimaksudkan ialah turun sekaligus daripada Allah itu. Yang ni yang dimaksudkan dalam bulan Ramadan yang Allah turunkan ini sendiri. Dan bila Allah turunkan kepada manusia ini dalam bulan Ramadan dengan tujuan nak suruh jiwa-jiwa manusia ini penuh dengan Al-Quran. Nak suruh dalam tubuh badan kita ini nak agar bila kita hidup dalam bulan Ramadan ini kita masukkan semua energi dalam kekuatan diri kita ni dengan Al-Quran. Jangan kita masukkan dalam bulan Ramadan sebegini lagu-lagu yang entah apa-apa yang kita sebut. Al-Quran Karim Allah turunkan untuk menjadi petunjuk dalam hidup kita. Bagaimana yang dimaksudkan dengan petunjuk? Permasalahan hidup yang banyak sangat di kalangan kita keliru dalam masalah, terlampau banyak masalah-masalah yang kadang-kadang kita ni tak tahu yang kita lakukan itu benar ataupun yang salah, perkara yang betul ataupun perkara yang disebut dengan salah dalam kehidupan kita. Lalu Al-Quran dia telah menjelaskan wa bayyinatin minal huda, dia menerangkan segala petunjuk-petunjuk Allah pada manusia. Segala benda yang manusia keliru, manusia tak faham, lalu Allah jadikan Al-Quran sebagai jalan petunjuk dalam kehidupan kita. Wal furqan, dan Allah bezakan di antara kebenaran dan juga kebatilan. Maksudnya bila turun Al-Quran, tahulah mana yang betul-betul yang disuruh oleh Allah, apa yang tidak disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang dilarang oleh Allah, jangan kita buat. Walaupun kita rasa perkara tersebut boleh pada diri kita, tapi Allah Subhanahu Wa Taala larang, lalu kita tinggalkan. Jangan kita lakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana furqan ini di antara syurga dan neraka. Siapa yang ikut yang disuruh oleh Allah, syurga. Siapa yang dia langgar apa yang dilarang oleh Allah, neraka. Sebab itulah disebut Al-Furqan. Furqan maknanya dibezakan di antara kebenaran dan juga kebatilan. Kebenaran maksudnya syurga, kebatilan maksudnya neraka. Dalam hidup kita Allah suruh turunkan Al-Quran ini, mula tunjuk jalan hidup kita. Macam mana jalan yang sebenar? Hidup diri kita sendiri, hidup kita dalam keluarga, hidup kita dalam masyarakat, dan hidup kita dalam negara. Bagaimana semua itu telah dipandukan melalui Al-Quran. Sebab itu bila berada dalam bulan Ramadan sebegini, jangan tertinggal. Jangan ada di kalangan kita yang tak baca Al-Quran dan dia tak mentadabbur Al-Quran ataupun dia tak hafal ayat-ayat suci Al-Quran Karim. Lalu kita diajar supaya berramadan dengan Al-Quran. Jangan tinggal ya Al-Quran. Lama berada dalam bulan Ramadan. Moga Allah merahmati perjalanan hidup kita.